Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani, salam kita Selangor, salam kita Rahmah. Alhamdulillah kita berada dalam bulan Ramadan Karim di mana bulan yang penuh dengan keberkatan, penuh rahmatan Allah. Di dalam bulan Ramadan ini kita berpuasa selama 30 hari menahan lapar dan dahaga dan juga dalam bulan ini jugalah Allah menjanjikan satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan Alam dari itu kadar Dan beruntunglah bagi mereka yang dapat mengerjakan ibadah Dalam bulan Ramadan ini dengan baik Dan sangat rugilah Bagi mereka yang mensiasiakan Ramadan yang Kita sedang hadapi pada hari ini Di masa yang sama juga Pada hari ini Dalam bulan Ramadan Kebiasaannya kita Hanya menahan lapar dan dahaga kalau kita lihat kita singkap kepada saranan yang oleh Rasulullah SAW saya tinggal satu hadis yang diruayatkan oleh Bukhari dan Muslim berkenaan dengan uh, kita menjaga ya, percakapan kita di mana Rasulullah SAW kata barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat maka hendaklah dia berkata yang baik ataupun diam di sini jelas di mana Rasulullah SAW memberikan kita guideline ya, satu pesanan supaya kita menjaga percakapan kita ataupun lebih baik kita diam daripada kita berkata-kata pada hari ini bukan sekadar percakapan tetapi kita menaib dari media-media sosial ya. jari jemari kita perlu kita jaga jari jemari kita perlu kita awasi supaya ia tidak mendatangkan dosa jauhi daripada fitnah, jauhi daripada adu domba, jauhi daripada perkara-perkara yang sia-sia dan hari ini kalau kita nak berbuat dosa itu mudah ya, kita nak buat fitnah itu mudah, kita tak perlu uh, memanggil uh, sidang media kita tak perlu nak menjerit, kita hanya perlu menaip sahaja di gadget-gadget kita ya. ha, Dengan kalau kita, kita lihat banyaklah kisah-kisah uh, ataupun kes-kes -kisah yang terjadi di mana media sosial dijadikan tempat atau menjadikan platform untuk menyebarkan fitnah dan tohmah terutama kepada kerajaan yang ada pada hari ini. Itu satu perkara yang tidak <coughs> bertanggungjawab dan kita harus hindari perkara perkara ini, perkara seperti ini dan supaya kehidupan kita lebih harmoni, lebih perpaduan. Ya, kita mengamalkan kebebasan media, kebebasan bersuara tetapi itu bukanlah um, sesuatu yang boleh kita gunakan di atas nama kebebasan bersuara untuk kita gunakan sewenang-wenangnya dengan memfitnah orang lain, memfitnah sama kita, ya, menggunakan media sosial itu untuk mengapi-apikan perkauman uh, yang sempit, ya, seperti mana yang telah berlaku pada baru-baru ini. Jadi perkara-perkara seperti, -perkara seperti itu yang boleh merosakkan perpaduan dalam kerajaan dan dalam kaum kita, dalam masyarakat kita, dalam negara kita adalah satu perkara yang negatif yang kita perlu hindari bersesuaian dengan konsep Ramadan kita pada hari ini. Kita agak kecewa bila ada satu statement yang dibuat secara tambang yang mengatakan sudah ada masjid dan surau di kawasan yang akan berlakunya pilihan kecil telah pun senyap sunyi ataupun azan sudah tidak dikembangkan. Dan apabila kita kita nak menjelaskan dan dia mengatakan bahawasanya oh itu hanyalah kabar angin sahaja. Kalau kabar angin, janganlah dijadikan benda itu sebagai sandaran. Ya, macam saya katakan tadi, jangan gunakan jari jemari kita untuk menyebarkan benda yang fitnah, yang benda yang tidak. Kita tahu punca asal punca Akhirnya, ia boleh menyebabkan kekacauan ya, dalam masyarakat kita. Justru dalam badan kita pada hari ini, masjid boleh digunakan untuk one-stop center untuk urusan-urusan kemasyarakatan. Malangnya, masih ada lagi di kalangan kita yang tidak memahami konsep masjid itu Baru-baru ini, satu peristiwa di mana satu majlis yang nak diadakan di masjid ya, Di pekarangan masjid pun, yang akan dihadiri oleh Yang Makbubat Timbalan Perdana Menteri Tepat saja tangguhkan, disebabkan oh katanya ini adalah program politik Bagi saya, Yang Makbubat Timbalan Menteri mewakili kerajaan, mewakili rakyat Malaysia dan saya dipahamkan juga program itu adalah program yang dianjurkan oleh Kerajaan Kerajaan ya. Program Kerajaan Agensi, agensi Kerajaan Mana yang nak dilakukan oleh Yang Mahbub Mati Timbalan Perdana Menteri kita di sebuah masjid di Terengganu Sebaiknya perkara begini diperhalusi kembali, difikirkan kembali oleh Kerajaan Negeri Terengganu supaya Program-program um, kemasyarakatan yang dianjurkan oleh kerajaan Terutama yang akan dihadiri Yang Mak Bermat Timbalan Perdana Menteri Mewakili kerajaan Malaysia Mewakili rakyat Malaysia Tidak seharusnya dilayan sebegitu rupa dalam negeri Selangor ramuan kita bagaimana kita mengekalkan harmoni dan perpaduan dalam negeri Selangor ini khususnya adalah dengan kita memastikan masjid berfungsi dengan fungsinya yang sebenar bukan setakat ibadah khususnya khususnya tapi program-program kemasyarakatan yang setiasa berjalan dalam negeri Selangor dan juga beberapa negeri di bawah kerajaan perpaduan ini ya, walaupun uh, di Tuhmah kononnya menggunakan masjid sebagai tempat politik dan sebagainya saya kira boleh buktikan aa, dengan bukti yang jelas di mana dan bila program-program ini dijalankan dalam kawasan masjid dan surau saya kira program-program uh, ini harus diperhalusi dengan baik ya. Uh, lihat dari sisi, dari sisi uh, yang positif jangan lihat dari sisi negatif dan masih yang sama juga jangan kita uh, memperkecilkan uh, peranan masjid dan surau kita hanya kepada ibadah khususia uh, sedangkan kita boleh memperluaskan lagi dan dijadikan one stop center bagi sebuah komuniti dan masyarakat yang, yang ada dalam negara kita pada hari ini apa yang terjadi pada yang memuat uh, mana menteri di terendah itu satu perkara yang saya kira sangat um, keterlaluan dan uh, memerlukan kepada satu siasatan yang lebih baik, lebih terperinci dan kalau itulah tindakan yang dilakukan saya kira memang mereka-mereka um, ini tidak memahami uh, konsep apa tak ada dalam kerajaan uh, sama ada kerajaan persekutuan atau kerajaan negeri di mana yang Mak Bombat Timbalan Perdana Menteri bukan mewakili parti UMNO, bukan mewakili parti Kanah, tapi dia mewakili kerajaan sebagai orang nombor dua dalam pentadbiran negara Malaysia kita. Justru saya harap perkara yang tidak berlaku lagi, ya, uh, tidak lagi lah diulangi pada masa-masa yang akan datang. Jangan eksklusifkan masjid-masjid kita, jangan kita eksklusifkan masjid surau kita, bahkan kita perlu terbuka lagi, inklusifkan lagi masjid dan surau kita pada masa yang akan insya-Allah. Justru Ramadan Karim kita menghormati Ramadan, menjalani ibadah dalam Ramadan yang kita sia-siakan Ramadan kita pada hari ini kerana tidak ada jaminan kita akan bertemu pada Ramadan yang akan datang. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.